Baiklah, kes baru COVID-19 dilaporkan hari ini masih tinggi dengan 957 kes dicatatkan. Kesemua jangkitan membabitkan kes penularan dalam negara dan tiada kes import yang mendapat jangkitan dari luar negara. Kementerian Kesihatan dalam kenyataan dikeluarkan turut memaklumkan terdapat dua kluster baru iaitu kluster USA membabitkan daerah Klang dan Petaling di negeri Selangor dan kluster tembaga di daerah Timur Laut dan Barat Daya di negeri Pulau Pinang. Negeri Sabah mencatatkan jumlah tertinggi sebanyak 644 kes bersamaan 67.3%, manakala negeri-negeri di Lembah Klang pula mencatatkan 230 kes bersamaan 24% daripada jumlah keseluruhan kes. Dilaporkan setakat ini, 97 kes positif dirawat di unit rawatan rapi dengan 27 kes memerlukan bantuan pernafasan. Tiada kematian baru direkodkan.